Happy birthday to you. Sorry, Happy birthday to Isma. Happy birthday to you and Isma. Semoga banyak umur. Aku rasa kau fish kena. Apa? Aku rasa kau fish kena. Apa? Full kau fish kan? Tapi kau kaki kopi kan? Kaki je. Mulut. Ya yelah, lawak lah. Ya. Kau kan suka kopi? Sedap je. Maybe kalau dah cakap dalam. Tak lagi? Malas aku.